dan hai semua, nama saya Nakila IK Pakusta Dodan. Say hi ya Win. Yo. Kali ini kita main dengan Win. Yeay. Ada apa-apa nak cakap ke Win? Tadi. Tak ada. Okay, jap. Ada mesej, ada mesej. Ketika respon. Oh tak. Tak ada ini. Okay, hari ni kita akan main Town of Salem. Mesti Awin rasa awkward masuk dalam video dengan aku hari ni. Agak lah. Lala, macam biasa je. Buat macam tengah tak rakam pun. Okay. Ya, asyik aku tak suka baru ni. Jeng. Adakah kau akan menjadi karakter yang sama lagi? Aku tahu kau siapa. Alamak. Kau ni tak kreatif lah nama. Sorry lah, tak perfect. Ways of school. Siapa yang ya juga. Nanti aku edit video ni, tengoklah aku esok dah boleh post video ni. Okay. Kau balik UM bila weh? Selasa weh. Selasa. Kita tengok. Wey, aku kena transport. What the heck? Kau ke? Tak. Clock wise doom. What's that? She working by the mafia. Mafia boom. Cepat dia lawar. Cepat. Kau tengok tak? Kau pernah tengok tak rumah aku macam mana? Tak. Tengok rumah aku. Ngeri tak? Yang ada tulang tu ke? Ada tulang, ada wolf. Kau beli eh? SYKU Telvo. Investigator die. Oh, what's the door? Jap. Betul. Boleh. Oh, maybe. Boleh apa? Oh. Boleh apa, Win? Kill Shaiku. Tahu Shaiku? No, I'm not Shaiku. Konoko. Ha? No. Okay. If there is, there is one. Yes. Okay, tak ada siapa vote. So, tak tahu nak vote siapa ni. Kill Sexy Pizza. Yeah, bunuh kau Sexy Pizza tu. Ada orang buat reference Game of Thrones. Hold the door. Why do the dead always leave? Okay, let's see. Yeah. Diam je, kau tak dengar bunyi keyboard semua bagai. Miskil pula aku. Aku tak ada siapa nak dia cakap. Kau ada cakap-cakap ke? Tak. Aku pun tak ada siapa cakap. Tak, miskil lah. Kut kau berlakon ke? Diam. Noko mati. Aku baru cakap hold the door. Game of Thrones tu dah mati. Asal tadi semalam ada orang cakap LeBron mati. Apa? Ada orang cakap LeBron akan mati. Tadi lah, malam tadi. Tengoklah kebetulan dia mati. LeBron. Hold the door was sheriff, my god. Noko mati.
Sekejap, aku nak baca sekejap. Jailer, jailer execute. Oh, aku tahu kau siapa, dude. The bouncy yokai. The bouncy yokai, dude. Kirilik! Aduh, jailer! Dua invest kau matikan! Aduh. Nak? Weh, kau peka eh? No. But you have the bones. No. Okay, kau seksi pizza. Teka. Kenapa aku nak teka kau siapa? Tak, kenapa kau nak teka aku siapa? Sebab kau dengki aku dah tahu kau siapa eh. Aku nak, aku nak. Aku kerja aku sendiri. Oh, ini mesti. I'm the fucking jelly. Yeah. Betty ni tengah, Betty ni tengah lain ni. Yeah. Alah, jap. Siapa? Kau rasa siapa akan dibunuh malam ni? Susah tu ke? Betty tadi? Betty eh? Aku suka muzik ni. Betul. Aku dengar kau type. No, I'm not typing. Susi. I die. Okay, no, no. Huh? I'm alive. Yeah, I'm alive also. And no clue was being... Ada ni, retributionist. Retri. Daddy retri ke? Hah? Ah, daddy. Aku rasa daddy retri. Aku rasa Asia dengan Betty ni something. Tapi aku tahu Betty tipu Sheriff sebab tak ada siapa tengok dua kali. Kan macam ada polka cakap kan. Mana ada orang pergi check orang yang sama dua kali. Kill Noko. Dah, dia baru hidup. Aku rasa Betty lain lah. Syuku ni apa maknanya? Aku rasa Betty ni lain. Awal semua orang vote dia, aku vote je. Vote Syuku lah. Tika aku sokong kau kan, dia vote aku pula. Sekejap, aku nak baca. Aku terlepas cerita apa. I got a tag. And no one died. Padan lah semua orang gantung dia. Sebab dia di jail tapi tak ada siapa dibunuh. Kau scroll atas ni? Ha? Kan ada dekat, kan ada yang ni, chat log ni, tengok je lah, baca balik. Pandai suka. Aku tak nak vote sebab takut dia tak bersalah, cik. Jester. Ah, takut Jester. Haa. 3-0. Daddy loko. Oh, that kitty. That poor kitty. Oh, sedihnya kitty. Meow, meow, meow. Mafioso, nice. Hmm.
Dia masalah kita tak tahu lagi siapa mafia. Apa yang kau bisikkan dia? No, aku tak bisik apa-apa. Aku tengah cakap. Aku cakap masalah tak tahu siapa mafia. No, tak. Huh, selamat hidup lagi. Level tu. Okay, tak ada siapa mati lagi. Nice. Hebat lah. Lepas tu. Interesting. Ini sudah tiba. Tengoklah dia punya ni, dia kata night one the rat mafia, night two the rat mafia. Mana ada orang tengok balik? Lepas tu, mana ada... I agree. This one I agree. Loko apa? Invest? Ah, Noko invest kan dia mati. Lepas tu dia dihidupkan balik. Very obvious. I shake it. Yes, please. Dah, kenapa aku nyanyi nama ni? Sakai tak vote? Kamu nak tanya. Ada bunch of rooftop. Damnation, y'all! Oh, dia ESE! Padahal dia nak bunuh. Ni, right? Dia punya target memang nak bunuh pun. Dia nak bunuh siapa? Dia nak bunuh jailer. Ada orang boleh bunuh jailer ke? Boleh je. Maksudnya jailer ni dia bukanlah immune. Hah? Jailer tak immune. Tak. Huh, selamat hidup ni. Oh, still tak ada lampu mati. Ya, hey, kau kena attack. Let us but invest it, she is big mom. Tengok balik. Interesting. They're saying you're the one. Aku muskil lah dengan kau. Apa kau punya ni ya? Kau pun lah takkan bagi tahu. Sekejap lah. Aku tahu lah. Yelah tu. Tak cari. Ha? Dah 16 minit dah rakam. Ho. Lemak. Sekian je. RB tu apa? Ha?
RB tu apa? Roadblock. Roadblock ni macam kalau contoh aku block kau, kau tak, contoh kau mafia kan. Kau tak boleh bunuh orang. Kau punya kau punya ability di block lah. Macam tu lah. Tapi kalau serial killer, dia terus bunuh orang yang roadblock tu. Kat, kenapa? The heck people. Kau selamat dia. Yep, she says God. Ya ke? I'm your mom. Ya ke? I'm your mom. Wait, why me? Did you claim? Yeah. I say people no, you know. Guilty. Corvin. Ada Corvin ke? Bedek, ha? Apa? Oh, ada Corvin. Okay. Siapa Corvin? Oh, jangan tu Corvin. Seriously, why no killing? Kill people, please. I'm getting bored. Kill some people, please. Kau rasa Jonathan je. Tengok aku nak baca balik. Siapa yang undi? Tak, siapa yang vote guilty tadi? Jonathan. Sama ada mafia dan fire. Tak ada orang mati. Confirm dia nak bunuh aku. Confirm dia nak bunuh aku. Siapa? Confirm dia pun nak bunuh aku. Sebab? Tak ada orang apa? Mati. Jadi? Kau kena jail ke? Haa. Kau tulis apa? Tarnation. Ya, apa yang pun. Nah. Too late not to say. It's too late to apologize. It's too late. Yeah. I say it's too late to apologize. It's too late. In conclusion, si ni memang tak masuk eh. Tika. Aisyah dia macam nak masuk. Aisyah, bila? Jagi. Tak apa. Nanti tanya dia boleh aku rakam lagi. Lagi ramai, lagi bagus. Aduh, itu lawak. Asal? Aku ceritakan kau tapi aku tak cari dengan kau sebab aku tak tahu kau mafia ke tak. Saya tak nak cerita. Dah habis nanti bawa aku cerita. Kill Sakai. Sakai. What are you doing, Sakai? Dah, bro, kill Sakai. Kau win is immune.
So. Ini main polis tu lah tu. Ha? Main polis tu lah. Tak, sebab Noko dengan Red, Noko ni adalah invest. Red ni pula adalah jailer. Aku rasa mereka takkan percaya dengan aku. Lain. Ada orang jailkan aku. Siapa? Jailer. I'm your mom, Dad. He likes you. Senak kena ketok mafia. Kau biji ke? Ya. Ya. Kill Corwin. How to whisper? Yes, ini gesture. Hey, apa yang kau buat? Apa yang kau buat? Backslash W. Eh, si pizza claim apa? Dia ada claim apa-apa? Tak ada? Escort. Dia claim escort ni? Sirili, aku mati! Now, Polka. Tengok. Aku Polka sebenarnya. Kan ada tak kenapa tadi aku gelak gila-gila? Daddy mati tu. Sekejap. Kau tengok aku tulis. Sekejap. Aku bengal sebab dia pun tak percaya aku teleporter. Saya Wee Senpai.
Then Corwin lah. See, I was telling the truth. Okay, nak tahu tak kenapa aku gelak gila-gila tadi bila daddy mati? Mm-hmm. Aku transport diri aku dengan ni. Daddy? Haa. Oh. Wajar. Tak, aku jadi kebetulan aku pek kena bunuh. Yang lawak tu. Kirain kau transport aku lah first night, wajar. Tapi nasib baik lah, kita duduk selamat. Okay, kau still ada lagi ni, so aku tengok kau pun jadilah. Aku cakap dalam chatbot ni ada cakap apa-apa ke. Death chat. Death chat. Uh-oh. Hello death. This is really touching aku. Hmm, aku tak sempat buat pun. Kenapa aku rasa the race ni macam mafia je? Ha? Race. Betul ke dia ni? Race, dia race. Nombor satu. Aku confirm dia jela. Aku rasa dia confirm jela. Is it too late now to say sorry? Siapa extend? Tem. Tem extend. Tem is suspicious. Ah, fail. I'm spy. Consigliere! Dia consigliere. Yes, ah betul lah. Mafia ada lagi, mafia ada lagi. Consigliere kerja apa? Dia macam investigator tapi lebih bagus daripada investigator sebenarnya. Kalau invest, bila check, dia still ada pilihan sama ada dia tu ni, dia ni, ni dia ni. Kalau consigliere, automatic tahu dia tu siapa. Okay, jailer immune lah. Ha? Jailer immune lah. Tak. Jelly tak immune. Kenapa kau nak bunuh? Dehek kau ke pembunuh? Tak. Kau tak. Apa naknya? Aku bodyguard. Kau biji ya. Kau protect lah. Protect ni. Kau dah protect siapa weh? Kau tak protect ke kau protect? Protect? Kau protect investigator tu penting. Aku baru cakap dah kau protect kau tu. Aduh, Awi invest. Kau betul protect. Kita boleh invest tu. Itulah yang paling penting. Sama nak mati ya. Aku baru nak cakap. Tengok nama aku. John is the dia sebab mafia. Salah. Dia aku suruh bunuh tak nak. Ha? Oh tak eh. Scam lah. Sambil tu. Aku baru nak cakap. Kau protect siapa? Malam ni kau protect jailer. Protect apa? Protect jailer. Dah pro pun. Dah lah kau! Eh, baik kau cakap. Trust me, Jonathan Cowie ni, dia bukan pembunuh sebab aku dah dua kali dah transport dan tak ada mati pun. Tu yang confirm. Maksudnya bukan dia? Lynch, sexy pizza. Oh shoot kau. Kau tulis dekat wheel kau, buat macam aku buat tadi, tulis besar-besar. I'm BG. Tulis. Bagi dia pun slap to the face sikit. Tak percaya. Buat. Tak ada tulis dia belum? Dah.
si Pizza. Chelsea Pizza lah bodoh. Bengang kan? Si bodoh punya ni. Hai, kau mencari, aku tahu. National star. Hometown nation lol. Town nation you. Nak buat macam ni. Literal manager. Syah kata slow gila internet. Tak ada. Oh, okay, takpelah. Haha, cibai. Dek! Apa cibai ni, boy? Hey! You know cibai? You know cibai? You know cibai? Oh. I'm just trying. Wait, let me try one more time. Yum cat. Yum cat. Diam cat. Quiet cat. Dah tengok jilat-jilat orang Malaysia pun. Apparently kita enjoy. Laju gila. No. Okay, dia bukan Malaysia sebab dia tak tahu. It's like daripada luar lain, tempat lain ni. Eh, jap. Diam cat. It's like scolding people to quiet. Eh, betul lah tu. Diam cat ke diam chat? Diam Emily. Bodoh. Aku rasa dia orang Malaysia tu. Sekali dia Singaporean. Itulah, probability Singaporean. Betul tu! Lol! Yeah! Okay, add dia! Dah agak lah seksi mafia. Seksi mafia nak lagi. Ah, sebab baik menang. Yeay, menang. Add ni lah kakai. Add dia. Siapa? Ni, I'm your mom. Orang Malaysia. Okay, itu saja saya ada untuk hari ni. As always, bye-bye. Say bye-bye, Awin. Yo, bye.